Hai. Assalamualaikum. Malu. Ada orang cakap malu nak berhubung sebab jayaan kita. Kejayaan Remy lah. Jadinya setiap kejayaan tu bukannya tengok pada kereta. Tengok pada usaha. Tengok pada keinginan, kemampuan kepada semua orang. Jadi jangan malu untuk berhubung dengan Remy untuk dapatkan sedikit ilmu dan boleh memberi manfaat kepada ramai orang. Okey, jumpa lain. Bye bye. Wangian kehidupan di Sandra.